Baik, calon belia yang diumum untuk bertanding kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Galas N45, Muhammad Shahbudin Hashim, impikan kemudahan infrastruktur lengkap untuk belia di kawasan itu. Dan kata Muhammad Shahbudin, kemudahan seperti kompleks sukan perlu diwujudkan seiring dengan pertambahan belia di kawasan tersebut. Bagi orang muda, pastinya kemudahan sukan. Komplek belia dan sukan di Kelantan Selatan perlu diwujudkan segera, dan pada saya ia mestilah kompleks yang penuh, yang mana ianya menyeluruh kepada golongan muda. Muhammad Shahbudin dan juga Presiden Majlis Belia-Belia Kebangsaan MAYC juga membangkitkan isu jenayah di kalangan belia serta isu peluang pekerjaan yang mahu ditangani. Yang sebagaimana tempat-tempat lain, Puan Musang juga tidak sunyi daripada masalah jenayah penagihan dan juga pengedaran pil koda dan juga penagihan air ketum. Jadi ini telah merebak ke kawasan-kawasan, terutama di kawasan luar bandar. Selain daripada itu, masalah peluang pekerjaan. Peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan dan juga belia-belia orang asli. Jadi di sini saya nampak kita perlu memperbanyakkan lagi tempat-tempat juga kemudahan-kemudahan bagi keperluan latihan kepada anak-anak orang asli. Muhammad Shahbudin kali pertama dicalonkan dan beliau dijangka tidak berdepan cabaran besar. Ini berdasarkan rekod Dun Galas yang sebelum ini disandang calon BN Abdul Aziz Yusof. Pada pilihan raya umum ke-13, Abdul Aziz menewaskan calon PAS Abdullah Hussein dengan 6,956 undi. Dun Galas adalah salah satu daripada tiga kerusi Dun dalam Parlimen Gua Musang yang boleh dianggap kawasan selamat buat BN. Kerusi Parlimen Gua Musang disandang Tengku Razali Hamzah sejak 1974.